Kita mau bercinta macam yang arah K-drama tu kah? Awal-awal, terjumpa online. Lepas tu, tukar-tukar nombor telefon. Lepas tu, ia share gambarnya. Handsome! Tapi, ia benarkan cinta sama kita? Atau... Kalau dia mulai buat janji manis dan minta macam-macam, berhati-hatilah. Cerita cinta K-drama bukan macam realiti. Elakkan dari menjadi mangsa penipu. Berawas-awaslah kepada siapa anda menghantar wang.